Bila dah beberapa hari duduk London, tekak Datuk Seri Alif Syukri keringin pula makan masakan Melayu. Jadi Datuk Seri Alif masaklah sambal belacan perantauan. Sambal belacan di perantauan tau. Cili. Bawang merah ada bawang merah. Ini bawang merah. Tomato. Ini sambal belacan express. Taruh sedikit garam. Garam kena taruh kakak. Baru. Nampak tak? Ini sambal belacan. Akak. Ini cili. Patutnya gula perang aja. Tak apa aja motor. Ini gula betul. Taruh sikit gula. Kakak dapat lepas. Ini kalau beli kat sini mahal London. Pernah saya cakap pernah saya sama macam orang kaya di London. Sumpah demi Allah sedap. Ta'ala. Sumpah sedap. Dengan udara London yang sedap. Sedap. Baik.